Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid? Bertemu lagi di dalam aktiviti Persatuan Bahasa Melayu bersama dengan saya, Cikgu Lia Osman. Tajuk aktiviti kita pada kali ini ialah Pantun Bahagian 2. Mari kita membina pantun empat kerat. Di dalam video siri 1 sebelum ini, cikgu sudah menerangkan tentang ciri-ciri dan bentuk pantun empat kerat. Jadi, mari kita imbas semula. Cuba lafazkan pantun ini. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Baik, pantun mempunyai pembayang dan maksud. Dua baris di atasnya dipanggil pembayang, manakala dua baris di bawahnya dipanggil maksud. Pantun juga mesti mempunyai rima akhir A, B, A, B. Maksudnya, bunyi suku kata terakhir bagi baris pertama mesti sama dengan baris ketiga, manakala bunyi suku kata terakhir bagi baris kedua mesti sama dengan bunyi suku kata terakhir bagi baris yang keempat. Cuba lihat contoh di dalam pantun di atas. Ladang, panjang, mandi, lagi. Itu namanya rima akhir AB, AB. Jadi, jom kita cuba membina pantun. Cara-cara membina pantun ialah, pertama, tentukan tema atau tajuk pantun. Contohnya, kita akan membina pantun nasihat kepada murid. Kedua, bina dahulu ayat bagi baris maksud. Dan ketiga, bina ayat bagi pembayang dengan mematuhi rima akhir A, B, A, B. Mari kita cuba bina pantun nasihat kepada murid. Pertama, bina dahulu ayat bagi baris maksud, iaitu baris ketiga dan keempat. Contoh baris maksud yang cikgu sudah sediakan ialah, rajin belajar, tekun selalu. Pesanan guru, jangan dilupa. Bagi membina ayat pembayang, senaraikan dulu perkataan-perkataan yang mempunyai bunyi suku kata terakhir mengikut baris ketiga dan baris keempat. Contoh ayat pembayang yang cikgu sudah sediakan ialah, tumbuh melata daun semalu, subur di bawah pohon kelapa. Mari kita cuba bacakan ataupun lafazkan keseluruhan rangkap pantun ini. Tumbuh melata daun semalu, subur di bawah pohon kelapa. Rajin belajar, tekun selalu. Pesanan guru, jangan dilupa. Bagaimana murid-murid? Sudah boleh membina pantun? Suka juga cikgu nyatakan di sini, bagi pembayang, ayat bagi baris pertama dan kedua adalah sebaik-baiknya saling berkaitan. Mari kita cuba bina serangkap lagi pantun. Contoh baris maksud yang cikgu sudah sediakan, kalau masih berseragam sekolah, belajar itu tugas utama. Mari kita cari perkataan yang senada dengan suku kata terakhir bagi baris ketiga dan keempat. Contoh pembayang yang sesuai, sejuk dinginnya air di kolah, beramai-ramai mandi bersama. Mari kita lafazkan keseluruhan rangkap pantun ini. Sejuk dinginnya air di kolah, beramai-ramai mandi bersama. Kalau masih berseragam sekolah, belajar itu tugas utama. Baik murid-murid, bagaimana? Seronok kan membina pantun? Apa kata kamu pula cuba membina pantun berdasarkan ayat maksud yang cikgu sudah sediakan? Cuba lengkapkan pantun ini dan hantarkan kepada guru penasihat
persatuan masing-masing. Baiklah, semoga murid-murid semua bergembira dengan aktiviti pada kali ini. Selamat membina pantun. Sehingga berjumpa lagi. Bye-bye.